Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat, sidang penonton di rumah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kerana mengizinkan kita dengan sakit baki usia yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dalam siri kuliah Khazanah Islam, Ayuh Gaya Hidup Sihat bersama Herbal Sunnah Alamiah. Cara-cara mengobati tonsil. Muslimin, muslimat, sidang penonton di rumah. Ketahuilah, di dalam Sunan Ibnu Majah yang diriwayatkan oleh hadis Abu Hurairah, yang bermaksud dalam hadis Nabi SAW, sesiapa yang meminum sesuap madu dalam 3 pagi pada setiap bulan, nescaya dia tidak akan mendapat penyakit dengan izin Allah. Dan begitu juga sabda Nabi SAW, alaikum bisyifa'ain. Hendaklah kamu manfaatkan 2 jenis penyembuhan, al-asal wal Quran, madu dan Al-Quran. Hadis riwayat Ibnu Majah. Hadis ini menggabungkan 2 penyembuhan. Yang pertama, penyembuhan ilahiyah dengan menggunakan ayat-ayat Al-Quran ataupun ruqyah sunnah. Dan yang kedua adalah alamiah dengan natural herbs, dengan apa-apa sahaja yang boleh dimanfaatkan, yang Allah taburkan di atas muka bumi. Ribuan herba-herba, rimpang-rimpang, akar-akar, daun pucuk dan sebagainya, untuk kita manfaatkan dan kita gabungkan dengan rawatan ilahiyah dengan bacaan-bacaan doa dan ruqyah. Sidang penonton sekalian, ada satu gejala penyakit yang membuat seseorang itu merana tadi. Di antaranya ada tonsilitis ataupun sakit pada kedua bahagian tekak akibat bakteria. Ataupun kata orang Indonesia adalah sariawan tadi. Maka kita lihat Allah menciptakan tonsil kepada setiap manusia itu ada sebenarnya secara semula jadinya kita mempunyai tonsil kiri dan kanan, dan di antara peranan tonsil itu ialah mencegah ataupun dia punya peranan itu melawan kalau sekiranya ada bakteria-bakteria, virus-virus yang nak masuk ke dalam tubuh badan kita hidung, maka dia lebih awal menahan dan mencegah tadi. Itulah hikmah Allah menjadikan bagi setiap insan ada mempunyai tonsil. Dan tonsilitis adalah sesuatu istilah yang dirujuk, refers to inflammation of tonsils. Maknanya akibat daripada peradangan pada tonsil kita. Dan tonsil itu adalah dikatakan the 2 oval shaped gland yang kita lihat di sini tadi, that sit at the back of the throat, yang duduk di belakang kita punya tekak, sama ada sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Yang ini adalah yang normal. Yang ini adalah yang abnormal apabila sudah dijangkiti kuman ataupun bakteria. Dan dikatakan bahawa gejala-gejala symptoms of tonsillitis adalah di antaranya dia mengalami sakit kepala dan membawa kepada demam, ataupun badan dia merasa tidak selesa, sakit-sakit, ataupun kerongkongan dia sakit tekak, ataupun sakit boleh mengakibatkan di telinga dan badan merasa lemah. Itu adalah di antara gejala-gejala orang yang mengalami sakit tonsilitis. Jadi kalau kita lihat gambar ini, tonsilitis ataupun sakit pada bahagian kelenjar, yang sebelah kirinya adalah normal, yang sebelah kanan ini adalah abnormal. Jadi Allah mencipta setiap insan mempunyai tonsil ini. Peranan dia adalah untuk melawan kalau sekiranya ada kuman-kuman virus
bakteria yang nak masuk ke dalam tekak kita sehingga paru-paru kita ataupun ke dalam tubuh badan kita. Muslimin muslimat sidang penonton di rumah tadi. Di sana ada 9 petua melegahkan ataupun boleh merawat sakit tekak ataupun tonsillitis. Di antaranya dengan rawatan herba-herba sunnah. Maka berikut adalah antara petua-petua untuk kita merawat tonsil yang boleh kita lakukan di rumah kita sendiri. Yang pertama sekali dengan menggunakan madu tadi. Mengapa madu tadi? Kerana madu ini telah salah satu makanan dikatakan the Quranic food yang telah disebut di dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang begitu banyak dan telah terbukti selama 1400 tahun sejak zaman Mesir purba tadi. Madu asli mempunyai berbagai khasiat therapeutik seperti komponen antibakteria dan anti radang atau inflammation. Bahan-bahan aktif yang mampu melegakan kesakitan serta mengurangkan rasa bengkak ataupun inflammation. Ia juga membekalkan nutrisi lain seperti antioksida, zat besi dan mineral-mineral yang begitu kaya yang terdapat di dalam madu asli. Cara penyediaan bagi orang yang mengalami tonsillitis ini ialah mencampurkan 4 sudu teh madu, secubit garam asli dan perahan sebiji limau kasturi ataupun lemon. Maka kita kacaukan dengan 2 atau 3 kali ke dalam sebuah gelas yang air suam. Boleh dilakukan 2-3 kali sehari setiap 6 jam untuk kita lihat betapa kesannya. Namun ia tidak boleh dilakukan hanya dalam 1 hari, mungkin 2 hari, mungkin 3 hari selama mana tonsillitis itu kuman-kumannya masih berada pada mulut kita tadi. Jadi kalau kita lihat khasiat madu mempunyai berbagai khasiat terapeutik penyembuhan seperti komponen antibakteria yang sangat sesuai dan berkesan untuk melawan tonsillitis dan merawatnya. Dan kita mengetahui bahawa tonsillitis ini cara yang kedua dengan menggunakan kunyit hidup. Kunyit hidup juga sering menjadi pilihan bagi rawatan alternatif dalam berbagai macam penyakit. Semuanya terdapat pada dapur kita. Kerana kesan baiknya pada kesihatan seseorang termasuklah rawatan tonsil yang bengkak di kerongkongan kita. Maka kita sediakan 1 gelas susu panas dengan campuran 1 sudu teh serbuk kunyit dan campur 1 sudu teh habbatus sauda yang halus untuk meredakan sakit tekak. Diaduk bersama serbuk kunyit dan amalkan 2 kali sehari untuk kelegaan dan segera. Contohnya mungkin boleh dilakukan setiap 6 jam. Kemudian disambung lagi keesokan harinya selama 3 hari berturut-turut selagi dia masih kebengkakannya itu masih belum menurun tadi. Kandungan penjemuh yang ada pada kunyit hidup ataupun kunyit serbuk mampu melawan pembiakan bakteria. Jadi tonsillitis ni adalah kerana pembiakan bakteria ataupun virus yang menyumbang kepada jangkitan. Kunyit juga membantu menguatkan sistem imun tubuh tadi. Akibatnya orang kena penyakit tonsillitis ni ialah kerana sistem imunnya, sistem kekebalannya sudah tidak mempunyai lagi. Maka dari itu, kita sediakan tadi, sebagaimana saya katakan, 1 cangkir atau 1 sudu, 1 gelas susu panas, kemudian kita campurkan dengan 1 sudu kecil kunyit dan begitu juga habbatus sauda 1 sudu kecil yang sudah dihancurkan. Dan kita kacau sehingga rata dan kita minum.
Satu hari 2 kali tadi, sebelah pagi dan sebelah petang. Dan seterusnya di antara petua-petua untuk merawat tonsilitis ini adalah berkomor-komor dengan garam bukit ataupun dikatakan the mountain salt. Rata-rata kebanyakan doktor gigi yang mensyorkan penggunanya komoran air garam bagi meningkatkan kesihatan oralnya, mulutnya secara menyeluruh, termasuk tekak untuk membunuh kuman-kuman bakteria yang ada di dalam mulutnya. Hal ini disebabkan oleh kebaikan garam bukit yang didapati berkesan untuk mengurangkan keperitan tonsilitis akibat kepedihan dan bengkak. Lebih-lebih lagi ketika ingin makan dan minum dia merasa sakit ketika nak mengunyah. Mudah-mudahan ia boleh mencubanya. Caranya bagaimana, tuan-tuan sekalian di rumah? Ialah dengan mencampurkan sesudu garam bukit ke dalam cawan air suam ataupun segelas air suam. Dikomor-komor 3 kali sehari. Setiap 2 jam dikomor-komor 3 kali sehari bagi kesan yang menyeluruh ataupun optimum. Dan boleh dilakukan selama 3-4 hari. Jadi banyak khasiat garam kalau kita membuat kajian. Di antaranya garam mempunyai banyak jenis manfaat mineral-mineral yang berbeza-beza. Sebenarnya semua deria rasa yang membabitkan kerja-kerja enzim dan metabolisme akhirnya akan dikesani oleh rasa masin. Masin garam bukit ini dalam pemakanan adalah langkah pertama. Dia menghantar isyarat ke otak agar enzim dapat dihancurkan pada sistem penghadaman. Itulah di antara manfaat garam bukit ataupun dipanggil Himalaya salt. Jadi di antaranya sebagaimana yang disebut tadi, kita gargling, dikatakan kita komo-komo dan kita komo-komo dan kita bilas. Dikatakan gargling and rinsing with warm mountain salt water can help soothe a sore throat. Dia boleh membantu melegakan sakit tekak dan begitu juga akibat keperitan tonsillitis tadi. Garam bukit juga, it can also reduce inflammation, peradangan, dan mungkin dia ada sedikit rasa sakit pada awalnya kalau kita cuba berkomor-komor, keperitan. Maka caranya ialah kita ambil setengah sudu teaspoon, sudu kecil garam bukit, masukkan ke dalam sebuah gelas air panas ataupun air suam, kita kacau sehingga rata dan kita lakukan komor-komor dan dibilas dengan air suam sehinggalah kita merasa reda. Ada menasihatkan separuhnya kita gargle dan separuhnya disuruh sip. Sip tu makna kita isap sedikit demi sedikit untuk benar-benar meresap air garam itu sehingga dapat menghapuskan bakteria-bakteria ataupun virus kuman-kuman yang terdapat pada mulut kita ataupun pada kedua tonsil di dalam tekak kita. Petua yang keempat dengan menggunakan lemon yang warnanya lebih kurang kuning kalau kita pergi ke supermarket. Lemon juga senyawa dengan rawatan bagi tonsilitis secara semula jadi dari rumah kerana lemon memiliki kandungan nutrients yang tinggi, begitu juga vitamin C seperti antivirus ataupun anti peradangan dan begitu juga antibakteria. Bahan utama lemon iaitu vitamin C dapat menguatkan sistem pertahanan immune system tubuh bagi melawan penyakit tonsilitis ataupun sariawan.
Cara penggunaannya ialah tuan-tuan, puan-puan menyediakan air suam segelas ditambah dengan perahan lemon lebih kurang setengah biji, secubit garam bukit dan 1 sudu besar madu asli. Kemudian dikacau sehingga rata dan sebati. Amalkanlah 2 kali sehari untuk kesan yang cepat. Jadi setiap 6 jam sambil kita minum tu perahan air lemon dengan air panas itu dan madu sedikit demi sedikit sambil kita mengisap air itu tadi. Dan dikatakan juga boleh kita lakukan campuran air panas dengan 1 biji lemon dan begitu juga bunga cengkeh dengan air yang panas untuk kita lakukan dengan minuman untuk merawat tonsillatis tadi. Dan seterusnya, petua yang ke-6 tuan-tuan di rumah, kulit kayu manis yang sudah dikisar halus boleh kita ambil hanya 1 sudu kecil sahaja. Yang sebagaimana kayu manis ini sudah terkenal ribuan tahun dalam rawatan berbagai macam penyakit. Jadi rempah kayu manis yang diperkaya dengan ejen antimikroba ini dapat menjadi penawar kepada tonsillatis kerana kepunyaan menghalang pembiakan bakteria. Ia boleh melawan pembiakan bakteria pada tonsil kita dan mengurangkan bengkak dan rasa sakit dan perih pada kawasan kedua-dua tonsil ini. Bagaimana caranya penonton di rumah? Ialah dengan menggunakan sesudu kulit kayu manis yang sudah serbuknya itu dan 2 sudu madu asli ke dalam secawan air panas ataupun gelas. Minum 2 atau 3 kali sehari selama mungkin untuk mendapatkan kesan yang efektif tadi. Selamat mencuba, boleh. Dan serbuk kayu manis ini mudah untuk kita dapat di mana kedai-kedai herba. Jadi mungkin pada awalnya kita cuba nak minum akan merasa perih sedikit, tapi lama-lama dia sudah menjadi kebiasaan. Dengan izin Allah, kalau kita lakukan 1 hari setiap 6 jam sekali, mudah-mudahan ia dapat menyembuhnya. Lebih-lebih lagi kali yang ketiga itu adalah ketika kita nak masuk tidur. Penonton di rumah, ketahuilah bahawa petua yang ke-7 adalah khasiat halia untuk pengobatan tonsil. Halia juga sering digunakan sebagai petua secara turun-menurun ribuan tahun untuk berbagai penyakit termasuklah sakit tekak yang berpanjangan ataupun sariawan, kandungan antibakteria dan anti peradangan, inflammation yang begitu aktif, bukan sahaja dapat mempercepatkan proses penyembuhan, ia juga dapat mengurangkan, mengecutkan rasa sakit dan pembengkakan pada tonsil kita. Cara penggunaannya bagaimana? Ialah dengan menyediakan teh halia. Kita boleh buat teh halia, rebusan halia. Didihkan secawan air panas dengan sesudu parutan halia. Kemudian kita rebus sehingga ia mendidih dan biarkan selama 10 minit dan sedialah disejukkan 10-15 minit dan dia sedia untuk diminum. Dan cara kita minum itu adalah dengan perlahan-lahan, tidak perlu kita cara kalang kabut tadi. Minum sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit dan kita rasa kelegaan insya-Allah apabila kita lakukan 2-3 kali sehari. Jadi inilah contohnya beberapa hirisan, mungkin 7 hirisan halia hidup dan begitu juga dengan perahan lemon setengah biji tadi. Seterusnya, penonton di rumah, muslimin, muslimat, yang ke-9 adalah menggunakan cold press ataupun beberapa butir ice cube. Bagaimana caranya? Letakkan 7 ice cube ataupun ketulan
air batu ke dalam sehelai tuala ataupun sapu tangan yang bersih. Kemudian kita ambil bungkus ketat-ketat, kita tekap pada dua bahagian tonsil. Maknanya mula-mula sebelah kanan ditekap 10 minit lebih kurang, kemudian beralih pula di sebelah leher kita yang sebelah kiri. Lakukanlah setiap 2 jam 3 kali sehari, insya-Allah, dengan membaca Al-Fatihah dan bismillah, akan sembuh dengan izin Allah. Sebab tu Nabi SAW bersabda, likulli da'in dawa. Bagi setiap penyakit pasti ada penawarnya. Idza usiba da'ud dawa bari'a biiznillah. Apabila obat dan penyakit itu sepadan, dia dapat serasi, maka insya-Allah akan baiklah, akan pulihlah, itu pun dengan biiznillah. Boleh kita lakukan, ataupun begitu juga lakukan selama 3 atau 4 hari sehingga pembengkakan tonsil itu mengempis, dan diikuti dengan ramuan-ramuan herba asli yang telah saya sebutkan daripada nombor 1 sehinggalah ke-8. Ini petua daripada petua yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang ke 5, 6, 7 dan 8. Dan diikuti dengan cold compress tadi, dengan menggunakan ice cube. Cara yang ke-10 yang sering dilakukan. Apakah di antara punca sebab orang kena sariawan ataupun tonsillitis tadi? Tidak lain tidak bukan ialah kerana masalah mulut kita ataupun penjagaan mulut, sehingga kuman virus boleh menyerap masuk. Sebab tu saya katakan tadi, Allah mencipta tonsil yang berada kiri kanan itu sebagai tentera. Dia akan melawan apa-apa saja virus, bakteria yang masuk ke dalam mulut kita. Maka mengikut sunnah Nabi SAW, Nabi SAW sering berkumur-kumur dengan air putih ataupun air suam sebelum makan. 10-15 minit sebelum makan, dan begitu juga 10-15 minit sesudah makan. Nabi akan berkumur-kumur dan membuang airnya supaya enzim-enzim ataupun kuman-kuman, bekas-bekas makanan yang terdapat di dalam mulut kita itu dapat dikeluarkan tadi. Begitu juga amalan sunnah Nabi SAW, apabila bangun saja daripada tidur, Nabi akan bersiwak. Membersihkan kalau sekiranya ada bekas-bekas kuman yang masih melekat pada gigi, gusi dan sebagainya. Jadi kita lihat bagaimana penjagaan mulut ini tekak adalah begitu penting, dan begitu juga penjagaan kebersihan. Setiap malam sebelum kita tidur tu kita bersiwak ataupun bersugi supaya baki makanan-makanan yang melekat pada gigi kita ataupun gusi kita itu dapat dibersihkan. Itulah kalau kita lihat gaya hidup kita pun nak menggalakkan, sentiasa membudayakan anak-anak kita, keluarga kita, senantiasa melakukan berkumur-kumur sebelum makan dan berkumur-kumur sesudah makan. Bangun dari tidur, kita bersiwak ataupun dikatakan kita menggunakan makjun untuk membersihkan gigi kita. Seterusnya, setiap pagi setelah bangun dari tidur, kita setelah membersihkan mulut dan begitu juga gigi kita, Nabi SAW meminum air panas bercampur dengan madu asli. Air suam dicampur dengan madu asli. Dan cara Nabi minum itu adalah dengan secara perlahan-lahan, ataupun dikatakan sip. Dia mengisap sambil minum tu, mengisap dan berkumur-kumur agar setiap virus ataupun kuman-kuman, bakteria yang ada di mulut itu dapat dibunuh. Kerana madu asli telah terbukti sebagai mineral ataupun obat yang sangat aktif untuk membunuh segala macam kuman, virus, bakteria dan microbes. Begitu jugalah kita keadaan
sudah hampir 7 bulan apabila berlakunya penularan COVID-19, hendaklah kita mengamalkan budaya ini, berkomo-komo sebelum makan dan berkomo-komo sesudah makan, dan selalu membiasakan membersihkan sikat gigi, bersih mulut kita, dan begitu juga setiap pagi kita minum madu asli dan campuran dengan air suam dan diminum dan disip perlahan demi perlahan. InsyaAllah segala macam bakteria, virus tidak akan terkena diri kita dengan izin Allah. Maka itulah yang mana kalau seterusnya kita dah lakukan 9 petua tadi dengan mengikut sunnah Nabi SAW dengan beberapa rawatan alternatif yang boleh kita dapat pada rumah kita ataupun dapur kita, agar pembengkakan yang perit ditekak ini dapat dirawat dengan cara yang lebih praktikal serta mempunyai khasiat sampingan. Maka kalau sekiranya kita telah melakukan selama 4-5 hari dengan 9-10 petua tadi, tapi masih tetap pembengkakan tonsillitis itu masih sedikit, maka cara yang lain adalah dengan dapatkan rawatan doktor. Mungkin dia ada sesuatu yang tidak kena kerana jangkitan kuman, virus ataupun mikrobat di dalam mulut kita, ada sesuatu yang tidak kena, maka perlulah mendapat rawatan doktor seterusnya dengan izin Allah. Mudah-mudahan Allah menyembuhkan segala macam penyakit kerana jaminan Nabi SAW, likulli da'in dawa, bagi setiap penyakit pasti ada ubatnya. Dan dikatakan fa idza yusibu ad-da'ud dawa bari'a biidznillah, apabila sesuai antara penyakit dan begitu juga penawar, apabila ia sesuai padan, bari'a, pasti ia akan sembuh dengan syarat biidznillah. Apapun keadaan kita apabila kita jatuh sakit, yang pertama sekali yang kita hendak kembali adalah kembali kepada Rabbin Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas tadi. Kerana Allah adalah Asyafi, Allah adalah penyembuh. Dan kita sentiasa boleh melakukan ruqyah kepada sesiapa yang sakit dengan ajaran Nabi SAW, Bismillahi arqiq min kulli syai'in yu'dhik min kulli syarrin nafsin au ainin wallahu yashfi bismillahi arqiq. Dengan nama Allah aku meruqyah kamu. Maka selamatlah mencuba 10 petua bagaimana rawatan tonsillitis yang mungkin terkena pada diri kita, anak-anak kita ataupun ahli keluarga kita. Selamat mencuba, dan akhir sekali kita membaca doa. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma tahhir qalbi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Semoga bertemu lagi pada episod yang ke-10. Ayo gaya sihat bersama pengobatan Nabi SAW. Wassalamualaikum warahmatullahi